Continue. Chapter 2.2. Okay, the bank discount and promissory notes. Okay, last week we have learned. Okay, what is the bank discount and promissory notes? Okay, what is bank discount and promissory notes? Okay, boleh bagi, bagi tak apa dia? Bank discount deduction that may deduct from loan funds. Okay, bank discount is interest and advance, kan? The charge that the charge or interest and advance. Okay, deduct from loan. Yes, deduct from loan. Yeah. Okay. Okay, promissory notes. Is the agreement surat yang disediakan oleh orang yang bagi pinjam. The agreement from dia apa? Pemberi pin, agreement tu daripada siapa? Siapa yang tulis? Maker or apa? Borrower ke payee? Payee. Siapa yang tulis? Borrower ke payee? Payee. Payee pemberi pinjam, borrower yang meminjam. So promissory notes ni yang tulis sebenarnya adalah borrower, eh. Maker ni, maker. Maker is the person who issue the notes or borrowing the money. So the maker is the person who borrow the money lah. Maker of promissory notes. Siapa yang pinjam tu dia yang tulis agreement ni, promissory notes. Payee ni pemberi pinjam. Maksudnya dia beri promissory notes ni kepada payee. Ada beza dengan kalau bank kan. Bank untuk bank bonds, untuk promissory notes ni kan saya dah mention dia agreement dia punya term less than 1 year kan. Dalam masa kurang setahun. So yang membuatnya adalah borrower. Dia beri kepada payee, pemberi pinjam. Okay, kalau untuk bank bonds, the greater than 1 year. Biasanya dalam long term lah, long term agreement yang membuat dia adalah pemberi pinjam, bank. Bank pemberi pinjam kan, dia yang buat agreement. Biasa dekat situ lah. So dia ada terms in promissory notes lah. Terms ni pun awak kena tahu, eh. Okay, ada soalan tak? Okay, proceed. Proceed pun awak kena tahu apa dia proceed. Proceed is the amount borrower receive after deducting bank discount. That's why kat sini formula dia, kita ada amount of loan minus bank discount kat sini. Amount of loan is S kan. Berapa yang awak pinjam tolakkan dengan interest and advance. Tolak dengan interest yang advance berapa yang awak kena bayar. So maksudnya proceed jumlah yang diterima. Selepas tolak interest and advance. Okay. Okay, next we look at the third subtopic in bank discount and promissory notes. Okay, which is the simple interest rate equivalent to bank discount rate. Okay, equivalent, equal, equivalent. Okay, two rates is said to be equivalent if the two rates yield the same present value for a future value. Okay, therefore, okay, R equal to D over 1 minus DT. So kat sini kita nak cari dia punya. Okay, ni kita nak cari dia punya equivalent lah ni. Equivalent. Okay, between interest rate and ni interest rate. So ada dua kat sini, melibatkan dua interest lah. Equivalent between interest rate and
Okay, interest rate pink, untuk pink color interest rate and bank discount rate. Jom. So melibatkan dua interest lah untuknya ni. So for the interest rate we have learned in chapter 2.1, the simple interest rate. Okay, we use the symbol R and R percent. R percent is symbol for interest rate. And we have learned last week, okay, bank discount rate, D, D percent. So kita nak check dia punya persamaan lah sebenarnya ni, equivalent. Okay, if you want to find the interest rate, equivalent to bank discount rate, okay, so we use this formula, number one. Okay, number one is simple interest rate equivalent to simple interest rate. Eh? Ni equivalent sama dengan equivalent to D. D is bank discount rate. And formula number two, okay, we want to find the bank discount rate equivalent to simple interest rate. Nah, dia terbalik. So formula D equal to R over R plus 1 plus RT. Okay, yang first one tu, R equal to D over 1 minus DT. So tengok ni lah, note that R is used to determine the equivalent simple interest rate. So simple interest rate equivalent to bank discount rate. We want to find the simple interest rate, R. If we want to find the bank discount rate, we use the second formula. D equal to R over 1 plus RT. Okay, look at first example. Okay, out now, clear tak? Ni. Ke kecil? Saya sikit lah. Clear. Tak macam kecil je. Okay, number one, a bank discount RM9,000 not due in 3 months. Okay, using a rate 5%. Okay, find equivalent simple interest rate that charged by the bank. Okay, we want to find the simple interest rate. Want to find the simple interest rate kat sini. Soalan dia kan, dia nak simple interest rate. Find the equivalent simple interest rate that charged by the bank. Okay, maksudnya dia nak cari equivalent lah. Simple interest rate equivalent to bank discount rate. Okay, so we use formula number one or number two? Number one. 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 Equivalent to bank discount rate. So we use first formula. Okay, R equal to okay, D. D is, okay, this one ni D lah. Ni bank discount kan. So D, D percent. So D 0.05 over 1 minus 0.05. Okay, T. T must be in year. Ni T year. Year. So year 3 over 12 months, 3 months. Kena tukar kepada tahun lah. Okay, so dapat berapa persen? Okay, berapa persen dapat? Five percent. Yes, 5% sama juga eh. 0.05
5-1 ni lebih. 0, awak dapat kalau 4 decimal 0.0506 kan? Haa. So equal to boleh 5.06 kan? Sen. So kat sini kita tahulah kalau ni 5%, if 5% discount rate, so the simple interest rate 5.06%. Contohlah kalau ni 5.1% kan. So maksudnya interest rate ni lagi tinggi daripada discount rate. Kalau ni equivalent maksudnya dia setara lah 5%. So 5% discount rate equivalent to 5.06% interest rate. Okay, number 2, what discount rate should a lender charge to earn an interest rate 7% on a 6-month loan? So this one you want to find the discount rate lah. Okay, ni D. Given interest rate. Interest rate. R. So we use the second formula. D equal to KR 0.07 K over 1 plus RT. 1 plus RT 0.07 times with T. T 6 months. T. So 6 over 12. 12. So we get D equal to 0.0676. Okay, 0.0676. So equal to 6.76. So 7% interest rate is equivalent to 6.76% discount rate. Okay, so kita akan gunakan ni untuk next ni lah. Sub topic. Okay, lagi satu ni. Okay, cari number 3. Bank discount 16,000, not still in 5 months. Okay, using a bank discount rate of 4%, find the equivalent simple interest rate. So soalan dia apa? Find the equivalent simple interest rate. Okay, you want to find simple interest rate lah, R percent. Okay, given the bank discount rate D and time 5 months, T 5 over 12. So we use first formula or second formula? First. Okay, we use first formula and R equal to D over 1 minus DT. Apa? 0.0407. Okay, so 4% bank discount rate is equivalent to 4.075% interest rate. Okay, ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada.
So, okay, we continue. Last subtopic for chapter 2.2. Okay, discounting on promissory notes. Okay, discounting on promissory notes. Okay, the what is the meaning of discounting? Okay, discounting the notes. Discounting the notes. Okay, discounting the notes is selling the promissory notes to the bank. Okay, before maturity date. Okay, discount period is equal the number of days from discount date to maturity date. So kat sini contoh kita ada timeline lah. Oh, dia tak timeline ke bawah. Ha, timeline. Tengok dulu dia punya term dia ni. Okay, discount. Okay, tadi discount date. Okay, discount date is the date the not discounted. Okay, maksudnya discounted tadi dia jual kan? Jual. Selling the notes kan? Selling the promissory note. Selling. Keyword dia selling. Untuk ni selling. Discounted. So discounted is the date the not discounted. Okay, from proceed is the amount received on the date of discounting. And last one is holding period. It's the period from the not from the date of the notes and the discount date. So the steps to find the proceed, first we have to find the maturity value. Okay, using the previous formula S equal to P 1 plus RT. And then find the bank discount. Okay, bank discount, use formula D equal to SDT. And then last one, compute the proceed. Okay, proceed equal to maturity value minus bank discount. Okay, so the timeline is given. Okay, using this illustration timeline. Okay, first one is the starting date. Okay, bila diberi pinjam tu kan, starting date. Ataupun bila promissory notes tu ditulis kat sini. Beginning date lah, beginning. Okay, and then kat sini dia ada maturity date kan. Maturity date bila sepatutnya loan tu dibayar kan untuknya ni. So ni maturity date is the due date lah. Okay, so from beginning to due date. Okay, so kat sini dia ada interest kan. Ni interest rate ni. Berapa interest yang dikenakan kat atas loan ni. Kan kalau macam you all pinjam duit kan. So ada dia punya interest kan, interest rate R. Berapa interest ni, interest dikira from beginning until due date. From starting date until due date. Berapa interest dikira kan untuk ni. So interest dikira tu, okay, we use the simple interest rate lah, R. And the term of the note ni, from term of the note ni, from beginning to due date. Bila tempoh ataupun term of the loan lah kat sini, term of the loan. Nah ni dia tak, contoh ni melibatkan, ni contoh Ahmad kan, Ahmad. Dia melibatkan dua orang lah, Ahmad dengan ni siapa? Razak. So untuk tengah-tengah ni, okay, yang ni melibatkan bank. So sebelum sampai kepada due date ni, akan dia jual notes tu kepada bank. So the discount date is the ni lah, is the date before the due date lah, maksudnya before sampai kepada due date. Okay, contohlah beginning date untuk berapa hari bulan. Okay, first September hari tu kan, first September 2020.
Okay, contohlah due date ni, kita kena bayar hutang tu 31 Disember kan. So sebelum sampai 31 Disember tu, okay, notes tu dijual kepada bank untuk dapat duit dengan segera lah kan. Ha, contohlah sebelum sampai ni, so contoh dijual pada 1 November 2020. Okay, so 1 November 2020 ni is the discounted date. Discounted date. And discounted term is from discounted date until maturity date. So bank discount tu dikira starting from ni lah, discounted date until maturity date. So kat sini melibatkan bank discount ni. Yani. From 1 November until 31 December tu melibatkan bank discount. Ni bank discount. So kat sini melibatkan ni lah. Discount rate. We use the discount rate to calculate the bank discount. Dia ikut the STT. So maksudnya kat sini awak perlu tahu untuk ni, awak kena tahulah dia punya discount term. Okay, discount term. Okay, discount term is from discounted date until maturity date. And term of the note ni pun awak kena tahu. Okay, kat sini melibatkan ni S equal to P1 plus RT. So T kat sini untuk T yang melibatkan simple interest kan. T dia from beginning until due date. T dia ni. T dia from beginning until due date. Okay, untuk kat sini discount, bank discount. Okay, D equal to SDT kan. So ni S ni is from, we calculate the first from maturity value. S equal to P1 plus RT. Okay, times D ni di percent lah, bank discount rate. And then times T. T kat sini, T is discount term. From discount date until maturity date. T untuk sini discount term. Dia berbeza dengan T yang dekat sini. Ni discount term. Ni ada complicated sikit lah. Better kalau untuk yang ni soalan diberi kan, awak lukis timeline. Nanti kita tahu T yang tu dekat mana. Okay, ada soalan tak untuk yang ni? Timeline ni. Secara general lah, kita tengok contoh. Kita tengok contoh soalan lagi ni untuk yang ni. So ni awak kena tahu lah. Kira bank discount. Bank discount ni kat sini untuk yang ni combination of simple interest rate and bank discount rate kan. So kat sini kita kena tahu apa beza dia. T untuk yang ni maturity value dengan T untuk bank discount. Discount term. Beza untuk term of the note dengan discount term. Nah, cuba kita tengok contoh ni. Okay, beta lukis ni lah. Okay, kita buat ni timeline. Biasanya timeline dia akan ada. Ni lah beginning. Zero kan. Okay, beginning berapa? Okay, kena baca dia lah. On 15 April 2005, kasih accepted at RM30,000. 6 months from Zrinots from Azrael. So Azrael is borrower. Azrael is the borrower. Kasih is pay. Okay, the notes include interest rate 10%.
Okay, so ni dia, dia punya starting date lah. 15 April kan? 2005. Okay, 6 month from Zuri not 6 month. So ni 6 month. 6 month. Okay, 6 month apa? From 15 April. Okay, due date sampai berapa? October. October kan? So, until 15 October. Dan 10 lah, 2005. Okay, on 5 July 2005, kasih discounted the notes. Maksudnya sebelum sampai 15 Oktober lah. On 5 Julai. 5 Julai. Kat sini lah contoh kan. 5 Julai. Ni 6 month tadi. So kat sini 5 Julai. Okay, kasih discounted or kasih sold the note to a bank. At the rate of 12%. So 12% is D dia lah, D percent. Okay, yang tadi interest rate is 10% R. Interest rate 10% and D 12%. Okay, find the maturity date. Nah, tadi orang dah dapat lah kan maturity date. Maturity date is 15 October 2005. And then find the maturity value. Okay, find maturity value. Okay, yang ni dia punya apa? Principal value lah kan? Ni. Ni is P. So value of face value. 30,000. Dia bagi pinjam 30,000. So nak tahu maturity value berapa yang sepatutnya yang dia kena bayar. Yang Azri kena bayar berapa. So kat sini kita boleh gunakan apa? Formula S sama dengan P dan kurungan 1 tambah RT. Kita gunakan formula S lah. S equal to P 1 plus RT. So P tadi face value ataupun principal value ni. Principal of face value 2000. Okay, 1 plus R. Okay, R ambil R percent. 10% lah. So 0.1. Okay, times with T. T is tadi term of the note kan? 6 month. From beginning until due date. Ni dia punya T. Term of the note. Term of notes. So 6 mana? 6 over 12. Berapa lah S ni tinggal je satu ni. Okay, dapat berapa? 31,500. 31,500. Berapa? Okay, ni sepatutnya lah yang dia kena bayar. Azri kena bayar kepada kasih. Okay, and then, okay, number 3. Find the discount period. Period is the term lah. Discount term. So, period dapat, discount period is from 5 July until 15 October. Ini dia punya ni. Discount term. Yalah. Ni from 5 July until 15 Oktober ni adalah discount term. Nak kira lah guna exact time. Berapa kalau exact time?
5 July until 15 October. Guna exact time. Okay, yang ni guna kita memang kena exact time lah. Banker's rule lah untuk ni. Banker's rule. Okay, yang ni guna chapter sebelum ni lah. 2.1. Okay, macam mana nak kira ni exact time? Okay, starting date 5th July. So, July we have 31 kan? Okay, July, August, 31, September, 30, October, October until 15 kan? 15. So, 15. Okay, total berapa? 102 days. Okay, so this period, nah, kita dapat lah 102. Okay, number 4 is okay, bank discount. Formula D equal to SDT. SDT. Oh, masukkan je lah. S, value S kita dah kira tadi. 31,500. Okay, times D. D is bank discount. Bank discount rate. 12%. 0.12. Okay, times T. T is discount term. Or discount period. Nah, discount term or discount period. Kita dah kira kan? 102. So using banker's rule. 102 over 260. Okay, dapat apa? Bank discount. 1071. Okay, let's proceed. So, berapa sepatutnya yang diterima? Okay, sepatutnya yang dibayar, yang diterima oleh kasih at the end of 6 month, RM31,500 kan? Sepatutnya. Sepatutnya Azriel bayar kepada kasih RM31,500. Tapi sebab dia nak duit awal kan. So dia jual notes dia tu kepada bank. So yang diterima adalah proceed. Proceed. S minus D kan. So S 31,500. Okay, minus D 1071. Okay, minus D is bank discount. 30,429. So 30,429. So maksudnya dia still lah dapat juga interest kan. Adalah interest. Interest yang di, tu diterima. Boleh untuknya ni. So dia beri pinjam kepada Azriel. So kasih dapatlah interest dia dalam 429. Boleh? Maksudnya dia dapatlah untung kan? Okay, interest receive. Contohlah kan? Interest receive. Soalan tambahan? Baik, kasih. Tolaklah. T0429. Minus 30,000.
429. Okey, boleh. Dia dapat 829 interest. Sepatutnya interest yang diperoleh adalah 1500 kan. Untuk ni 1500, tapi sebab dia jual nak saja tu kepada bank, so bank kenakan 1071. Bank kenakan interest yang advance 1071. So last sekali maksudnya dia terima kayaknya lamsam total interest adalah 429 je lah. Sebab dah tolak bank discount. Okay. Tapi still dah dapat interest kan. Jangan pula dia yang kena bayar lebih. Dia yang kena bayar interest. Okay, ada apa soalan tak? Tak ni. Cuba tengok next second. Tak ada. Cuba tengok ni second. Will you receive 150 from Zenox? So ni T, term of the nuts lah. Term of nuts. For 50,000 which mature on 28 August. Ni maturity date dia. If a simple interest rate 6% is R. Okay, ni tadi apa? P lah. He then discounted the notes for 60 days before the maturity date. So 60 days before maturity date. Okay, so ni adalah discount term lah. And obtain 50,000 RM50. So ni adalah apa? Dia jual notes tu kepada bank 60 hari sebelum tarikh akhir kan. Dan dia peroleh RM50,000. Tu adalah dia punya apa? Ni RM50,000 ni. Proceed. Okay, betul eh. Pandai eh? Proceed. Okay, find the date of the notes. Oh, kena ni lah. 28 hari bulan 8. 150 hari sebelum 28 bulan 8. So tu kita guna exact time juga. Exact time. Kena tolak lah exact time. Macam mana nak kira? 28 hari bulan 8 2009 tolakkan dengan 150. Biasa kita tambahan tolak, okay, jadi berapa? 28. Okay, 28 hari bulan 8. So sama dengan 28 hari lah. Okay, sebelum bulan 8, bulan 7 kan? Okay, 7 berapa hari? Bulan 7? 31. 31. Okay, 31. Bulan 6? 30. Bulan 5? 31. 31. Okay, bulan 4? 30. 30. Sekejap. Cukup tak? Cukup. 30. Kita tambah 30. Okay, 150. Okay, so bulan 4 ni berapa hari bulan? Dia start mat. March lah kan? 1 Mac 2019. March. March berapa? 20,
31 Mac lah kan? Haa, 31 bulan 3 ni kosong lah, so dia punya ni. So ni adalah dia punya date of the notes. Okay, boleh. Okay, number 2. Okay, ni saya number 1. Okay, maturity value. Okay, untuk ni maturity value. Ya, kita boleh guna, nak guna yang mana? Kita boleh guna dua-dua lah. Sama ada nak guna S equal to P1 plus RT. Ataupun guna proceed boleh. Ha, better guna yang ni lah. Sebab so, diberi ni face value kan. Okay, kita guna yang ni je. Face value 50,000. Okay, 1 plus R 6%, 0.06. Okay, times T 150. Lima satu dua lima kosong. Okay, number 3, bank discount rate. Okay, bank discount rate. Dia nak kira D lah. D persen. Okay, kita gunakan yang mana untuk yang ni? Madam, dia date ke date? Date. Oh, ni bank discount. Date. Tarikh lah kan. Okay, tu macam mana? 28 Ogos tolak 60 hari. 28 Ogos tolak? 60 hari. Okay, berapa? Macam tadi lah kan. 28. 28 tolak 60 hari. Macam tadi lah juga, 28 dan 28. 28, 7, 31, 6. Berapa bulan? 60. 1 kan? Haa, sini. Bulan 6 ada 30 kan? 30 tolak 29 lah. So dia punya ni bank discount dia adalah 29. Boleh? Awak kena tolak kan? Boleh. Kena tolak kan? 30 tolak. Tolak berapa dapat 1. Tolak 29. Ini adalah dia punya discount date. And last one, bank discount. Bank discount, amount of bank discount. Ini tadi. Oh, tadi. Empat sini. Bank discount boleh tolak je lah kan. Ataupun carilah D equal to SDT. Okay, S awak dah dapat tadi kan. S 51,000
250 darab D berapa persen? Tak ada. Tak ada. Tak ada, dia kena tolak terus. Tolaklah. Okay, proceed. Tolak proceed yang tadi. Proceed dia beri kan? Haa. Kau kena tahulah kan. Kalau kita tak boleh guna yang formula yang tak ada nilai dia, kena guna apa, kena ikut apa yang ada lah. So S tolak, proceed. Okay, S 21,250 tolak, proceed. Okay, berapa proceed diberi kan? 50,000. 50. So dapat? 1,200. Nampak ke? Ni nampak ke? Clear? Boleh? Apa soalan? Senang tak ni? Okey boleh? Susah. Susah? Susah juga. Susah juga? Ada susah juga kan sikit ni. Banding yang sebelum sebab dia menyebabkan ni ada banyak lah term yang awak kena gunakan. Dan formula pun banyak kan untuk yang ni. Kena guna semua formula. Cubalah try dulu buat latihan yang lain. Okay, so kita dah habis lah untuk yang bank discount promising notes. Sampai yang sini je lah. Okay, cuba ni last ni. Buat sama-sama. Okay, tak faham boleh terus tanya eh. Ada apa-apa yang tak faham? Yang lain? Tak faham apa? Faham tanya cepat sikit. Faham. Tapi complicated sikit. Complicated sikit lah kan? Tak apa. Cuba buat lagi lah kan? Okay, cuba tengok ni. Maybe. Not dated 10 December 2009 for 16,000 with interest 4%. Interest rate 4% R. Ini date of the note. Starting date dia. 4, 16,000 is P lah. Face value. Or value. Okay, the term of the note was 3 months. T the term of the notes. If the company discounted the notes at 30 January 2010 at the bank that charged a discount rate 5%, calculate the proceed. Proceed berapa? Okay, discounted the notes on 30 January. So kat sini kita boleh tahulah 10 December 2009 starting date kan? Okay, lepas tu kita tahu term of the notes 3 bulan. 3 months. So until 10 March 2009. So kat sini the company discounted the notes on 30 January. So maksudnya sebelum sampai 3 bulan dia dah discounted the notes lah. 30 January kat sini. So, ni 2010.
Okay, 5%, ni 5% discount rate, discount rate. So untuk ni R%. Find the proceed. Okay, dia beri P dekat sini 16,000. P 16,000. Okay, jadi kita nak guna formula apa ni? Proceed. Untuk dapat apa? Proceed, so awak kena tahu S tolak D kan? Maturity value, awak kena tahu maturity proceed dan maturity value minus bank discount. So awak kena tahu maturity value lah. Berapa? And bank discount. Ataupun kita boleh terus guna je formula. Formula dia ni. Atau ada formula. Proceed ikut tu. S1 minus DT kan. Ha, tapi first awak kena kira ni lah dulu. Maturity value. Okay, kira dulu maturity value berapa. Ni maturity value. Sebab dia tak beri kan maturity value. Dia beri dia punya, dia hanya beri principal value P. So macam maksudnya maturity value akan dikira. Ni S akan dikira. So S equal to P 1 plus RT. Okay, P 16,000. Okay, 1 plus. Okay, R interest rate 4%, 0.04. Times T. T is 3 months. Discount term. 3 over 12. Okay. Kita buat apa macam tu? 16,160. Okay, bawa boleh cari ni lah. Fine, so the proceed is, masukkan je, S is 16,160, K1 minus, K D percent is, ni D, 5%, D, 0.05, KT, discount term. Awak kena kira lah dulu ni, discount term ni kan. From 30 January until 10 March. Berapa? Soalan ni banyak markah lah ni. Kena kira dulu. Okay, ni first tadi awak kena kira tahu certain value. Second lah kena tahu ni. 30 January sampai 10 March. Berapa? Kena tunjuk kan jalan kerja ni. 2010 ni. Jalan kerja dia ni. Okay, January 31. Nanti Januari. 1 Februari. Untuk ni berapa? 2010. 28. Ada perpuluhan? Tak ada kan? Ada kan? So ada dia 28 lah. Dia bukan tahun 4. And then sampai 10. 10 and then 3. Dapat total berapa hari? 39 kan? Dapat ni? Dapat. 39 hari lah. Masukkan kat sini lah. 39 over 300 kan? 60, banker's rule. Okay, siapa ada yang dah buat juga apa tu? Latihan yang lain kan? Sebab ada yang tanya saya, yang ni lah yang kita, yang awak tanya tu. Kita baru belajar hari ni. Menyebabkan dua. Interest rate and bank discount rate. Okay, so dapat berapa? RM? 87.53.
Okay, S masuk. Masukkan je lah. Cuba masukkan betul-betul. 39 hari kan? 16,072 ni eh 16,072 ringgit 47 sen. Okay, boleh dapat yang ni. Dia nak, dia soalan dia nak proceed. Proceed je kan. Tapi dia banyak tak bagi nilai apa. Macam nak, kalau nak dapat proceed tu kena tahu dulu macam value, kena tahu discount term berapa. Then baru kita boleh masukkan formula proceed. Walaupun dia tanya satu je ni, tapi ni banyaklah markahnya. Sebab tu kena faham, faham formula, faham dia punya ni, soalan, situation ni. Kena kira dulu ni macam tu value first. And then calculate the discount term, ni discount term. Dah dapat discount term, baru kita masuk dalam formula proceed. Sebab proposal ni dia menyebabkan discount term ni kat sini, T ni. Discount term. Statement yang dia, situation yang dia bagi ni tak lengkap kan. Dia tak ada, tak ada maturity value, tak ada discount term. Jadi sebelum dapat, sebelum gunakan formula ni, awak kena cari dulu lah. Benda apa yang tak lengkap tu. Okay, ada soalan? Mungkin ni complicated lah sikit kan. Tapi kalau awak dah buat banyak-banyak nanti lah, awak buat banyak exercise, kita akan tahulah. Bahasa ni satu soalan je dalam final. Ni contoh-contoh yang lain lah. Melibatkan ni. Discounting from Zrinux. Ada 10 soalan. Okay, cuba awak buat dulu ni. Boleh cuba ya, buat dulu ni. Nanti baru kita discuss lah. Buat buat dulu ke apa ni? Nak cuba buat dulu lah, nanti kita discuss. Boleh ni. Okay, ada apa soalan? Nak tanya, ada yang tak faham? Faham tak? Faham semua? Tak tahu, tak. Faham? Faham rasanya. Faham rasanya. Megan nak tanya. Okay. Satu tolak DT tu memang dah kira diskaun, apa ni, bank diskaun eh? Itu formula bank diskaun eh? Haa, formula bank diskaun yang lain kan ada, ada lagi satu tu kan? Kan ada dua kan? Oh, okay. Faham. Jika saya kan. Dia kan formula dia kan S tolak D kan. So D ataupun yang ni lah. Yang ni kita sebab dah ni kita terus simplify lah formula dia jadi yang ni. Kalau tidak awak kena kira bank discount dulu ni nanti. Kena tahu kena kira dua kali. Ya boleh juga nak kira D dulu ni. Ni guna formula number 2 lah ni. Ni number 1 formula ni. Okay, yang lain? Ada soalan? Faham tak semua? Cuba buat ni exercise ni. Okay, buat sekarang. Cuba buat satu. Exercise number 3. Masih bagi masa sekarang ni. Okay, cuba buatlah exercise number 1, number 2. The rest ni boleh buat homework. Sekarang cuba try ni. Nombor 1, nombor 2. Sampai pukul. Lima, 10. Cuba buat eh. Sampai 5:10.
20 minit.
Dah siap tak? Belum. Belum. Buat nombor satu dengan nombor dua dulu eh. Okey, madam. Nombor satu dah dapat? Saya bacakan jawapan lah. Dah cuba you all check eh. Okay madam. Okay, nombor satu. Okay, date. Dia nak apa? Date of the nuts. Date of the note. Date of the note. 6 May, 6 May 2009. Dapat. Okay, betul. Okay, B. Okay, B dia nak interest rate Z, Z percent. Okay, Z tu dapat 5.7%. Dapat. Okay, 5.7%. Okay, number 3. Alamak, tak dapat. Tak dapat. Check dulu lah jawapan. Okay, number 3. Okay, dia nak discount term. Discount term 57 hari. 57 days. Betul? Tak dapat. Tak dapat. Okay, number 4. Proceed. Proceed dapat RM 10124.03. Okay, tersilap kot ni. Saya silap. Major, sorry. Hari tu tadi saya tersilap. Hari tadi, kejap. Bukan 57 eh, hari tu. Yang untuk apa discount term kan? Haa. Ya, saya silap. 26 ya? Eh, 56 hari ya? Haa. Betul lah, 56 hari.
Okay, so proceed dia tadi. Proceed dapat. Ni, RM101 26.03 eh. Dapat. RM101 26.03 Proceed. Okay, number two. Okay, so dia nak face value. Find the face value. Face value dapat RM4032. 4032, betul? Betul. Okay, B. Okay, B dia nak discount the amount, the discount amount. RM49. Betul. Okay, 49. Okay, C. C dia nak discount rate. Discount rate charge 7%. Okay. Okay, last. Okay, simple interest rate equivalent to discount rate. So R percent 7.08%. Dapat. 7.08. Okay, yang lain dapat? Yang lain-lain ni? Ada yang dapat, ada yang tak. Ada yang dapat, ada tak. Jadi apa yang nak discuss? Apa? Nak discuss ke nak? Tak payah? Tak perlu? Nak discuss ke apa ni? Yang lain? Boleh? Discuss. Okay, kita tengok eh. Okay, soalan ni tadi tu. Sekejap eh. Okay, tadi. Okay, number one. Okay, clear, clear tak ni? Okay.
Okay, number one eh. Okay, first I'll identify lah dulu kan. Okay, receive 5 months promissory notes. Okay, so tu dia punya term of the notes lah, T. T eh. Okay, and then okay, the value at 10,000. Okay, 10,000 ni dia punya P, face value. Okay, with the interest rate Z percent. R lah. Okay, the note mature on 6 October. We thought the case was 6 October, 6 October 2009. Okay, ini tadi 5 months eh. 5 months. T dia. Okay, P 10,000. P is ni. RM 10,000. Okay, macam mana 6. Okay, with a maturity value S. So, S dia sini RM 10,000. 237.5. Okay, on 11 August 2009, discounted the notes. Okay, so kat sini lah. 11 August. At 7% discount rate. So D, 7%. R, Z percent. Okay, and then find the date of the nuts. Date of the nuts kat sini. Berapa? Berapa hari bulan ni? So kat sini I'll tell maturity date kan? 5 months before ni lah. 6 October. Okay, berapa? 6 October. 2009. Okay, minus 5 months lah. Okay, kalau yang ni rasa kita guna approximate kan? Ni auto je ikut setiap 6 hari bulan ni. So kita dapat berapa? 6 Mei 2009. Okay. Okay, B, find the interest rate Z. So we use formula apa? Formula, the simple amount and maturity value S equal to P1 plus RT. Okay, ada soalan tak? Ada tak nak tanya macam mana kita nak guna formula apa ataupun awak tak faham apa tu yang apa dia yang dia nak cari tu, nilai yang dia nak cari tu apa, ataupun tak faham nak guna formula mana. Tak faham nak guna formula mana satu. Tak faham nak guna formula mana satu. Tak faham tu? Okay, tak faham. Okay, first awak kena fahamkan dulu apa yang dia nak kan. Okay, kat sini dia nak. Soalan dia nak ni. Dia nak interest rate kan? Tahu kan dia nak R kan? Tahu. Dia nak R kan? R percent kan? R percent tu berapa? So tengoklah formula mana yang dalam chapter ni, formula mana yang ada melibatkan R? Formula ni je kan? Formula maturity value je kan? Lagi satu formula tu, semua yang lain tak ada kan? D equal to SDT. Ataupun lagi satu tu proceed kan? Proceed pun tak ada kan? S tolak D ataupun S 1 minus S 1 minus DT kan?
Tak ada pun nak cari R kan. So memang kena guna formula ni lah. S, maturity value. S, P, 1 plus RT. Boleh? Ha, sebab tu kita guna formula yang ni. Jadi sebab ni. Yang lain ni tak ada. Formula yang lain tak ada R kan. Tak ada R. Rate. Tak ada rate. Ha, jadi kita guna formula yang ni. Ha, kena gunakan formula ni. Okay, faham? Faham. Okay. Ha, then masukkanlah nilai. Okay, dia beri nilai, okay, face value pun dia beri 10,000. Okay, 1 plus, okay, Z. Ni kita nak cari. Okay, T, 5 bulan kan. 12. Okay, S pun dia beri kan, dia beri. S apa? 10,037. Hmm, bagus. Okay, so selesaikan lah. Ni bawa ke sebelah ni dulu. Ni bawa sebab sini dulu. Tu dapat apa? In boleh tulis infraction lah. 189 over 800 ke 2 1 plus 5 over 12 Z. So ni bawa pergi sini. Jadi minus. So akan dapat 19 over 800. So equal to 5 over 12 Z. So Z equal to ni buat pergi sini 0.057 equal to 5.7. Okay, number 1A. Okay, ada soalan? The interest rate. Ada apa soalan? Tak. Tak ada. Faham? Faham. Faham. Okay, number 3. Find the discount term. Okay, discount term 8 August until okay, maturity value X 6 October 2009. Ini macam biasa lah. T1, okay, using exact time. 1 minus 11. So 20. Okay, 9, 30. Okay, 6 August. 6 October. 6. Kita dapat 56 days. Okay. Okay, number 4. Okay, find the proceed. So masukkan formula je, proceed. Proceed equal to S1 minus AT. Nah, boleh gunakan apa-apa formula. S minus D pun boleh.
KS kita dah tahu 0.0237.5 K1 minus KD 0.07 over 56 over 216. Ini using banker's rule. Kita dapat RM 10126.03. Okay, ada soalan? Okay. Okay, faham? Ini banyak sikit lah. Solution dia banyak, dia punya. Tapi final dia takkan nak tanya banyak-banyak ni. Takkan banyak-banyak ni macam ni. Ni untuk pemahaman awak. Saya dah nak tanya kalau final test dia ada bagi formula ni semua ke? Dalam soalan tu final awak. Final yang selected formula je. Sebab tu saya cakap awak kan boleh tengok buku kan. Final kan open book. Jadi awak buatlah formula siap-siap. Awak senaraikan formula siap-siap based on topik. Jadi final awak refer je lah sebelah. Kan boleh tengok buku. Awak sediakan untuk setiap chapter formula apa. Formula dia beri selected lah tapi. Tak semua formula. Tapi awak sediakan lah based on chapter formula awak sendiri. Sebab masa diberi 3 jam. Cover semua chapter. Kecuali chapter yang awal, chapter 1 tu tak ada. Start chapter 2 lah. Yang ni pun ada masuk. Okay, number 2 tadi boleh? Number 2 nak discuss? Nak. Okay, number 2 tadi. Okay, soalan nak buat tengok ni. Saya buat pergi sini. Cuma tengok kat sini. Okay, number 2 dia nak cari apa? Face value. Okay, yang tu face value, automatic kita guna formula S lah kan. S equal to P 1 plus RT lah. Formula yang lain tak ada kan? Formula, awak boleh check. S D equal to SDT. Yang dia nak cari P kan, face value kan. Okay, lagi satu formula proceed. S 1 minus DT ataupun S tolak D. Dua-dua ni tak ada kan, kira face value ni, face value. So tak boleh lah nak guna formula ni, formula ni tak boleh. Memang formula ni. Then gantikan value S, gantikan. Value yang diberi gantikan. P K1 plus R 0.1 KT 5 months, 5 over 12. So P equal to soft in bracket berapa. So P equal to RM. Then dah soft baru buat sebelah divide lah. Akan jadi divide. So 4032 face value. Okay, yang ni. Okay, number 2. Find the amount of bank discount kan. Bank discount D. Okay, D awak tak boleh guna yang ni. Sebab tak diberi nilai D kan, percent D. Tak boleh guna D equal to SDT. Ni tak boleh sebab dia tak diberi nilai D ni. Ni D tak diberi kan. So kena guna P sama dengan S tolak D.
D equal to S minus proceed. Kita tahu kan proceed equal to S minus D. So D equal to tolakkan S minus proceed. So equal to S 4200 okay minus proceed. Proceed pun diberi kan. 4151. So dapat RM49. Okay, ada soalan? Faham kan ni? Faham. Number 3. Okay, find the bank discount. Bank discount rate. Okay, so D equal to, baru kita boleh gunakan yang ni. D equal to SDT. Kita nak cari percent of D. Ini berapa? So the amount of bank discount kita dah dapat ni 49. Masukkan. Okay, S is maturity value 4200. Okay, times D times T. T is discount term. Okay, tu pun dia beri kan? 2 months before maturity date kan? Dia beri kan soalan kan? So, automatic buat je lah. 2 over 12. Kita dapat D equal to 0.07. Or equal to 7%. Okay, number 4. Okay, find the simple interest rate equivalent to bank discount rate. So, formula. We use formula equivalent. Simple interest rate R equivalent to bank discount rate D 1 minus DT. Okay, where D is bank discount. Bank discount rate T is discount term. T is discount term. Masukkan D, D percent yang dah dapat tadi 0.07 over 1 minus 0.07. Okay, discount term diberi kan 2 over 12. Dapat 7.08%. Okay. Okay. Dah habis untuk ni. Yang lain awak boleh buat homework lah. Soalan lain ni. 10 soalan. Cubalah buat ni. Dan dalam textbook ni. Textbook pun ada, ada contoh yang lain. Check ada yang tak masuk syllabus. Saya dah ambil, boleh try lah. Facebook yang semua ada. Okay, ada apa-apa lagi soalan? Dan tutorial yang untuk this week tu punya tutorial awak buat habiskan lah. Yang mana saya tak merahkan tu, tak bulatkan. Madam nak tanya. Ya. Yeah. Yang untuk equivalent rate tu, discount term. Kalau RT, kalau DT dia akan guna discount term. Gimana? Dia akan guna discount term. Kalau RT tu kita akan guna term yang mana satu? Term of the note yang daripada due, awal starting date until due date. So yang full dia lah. Yang full. Okay. Terima kasih. Okay. Okay, lagi ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. Okay, awak boleh klik dulu awak punya you feature dan Google Form ni jawab ni. Google Form. Sekejap, saya bagi ni. Jangan left dulu. So, kelas kita stop lah sampai sini.
Okay, jap, sekali Google Form. Jap. Klik dulu awak punya you feature. Okay, semua dah klik you feature awak? Dah. Okay, jawabnya ni. Okay, ada dalam awak punya chatting ni. Google Form. Dah dapat. Okay, dah. Okay, so kelas kita start sampai sini. Okay, so jumpa next week. So next week kita akan habiskan chapter yang untuk masuk first assessment awal lah, compound interest. Okay, okay. Boleh refer dalam Google Classroom. Sebelum kelas saya akan update lah latest notes awak. Okay, thank you semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Lagi stay at home. Okay, thank you, madam.